Tank mid, apa ke? Mid. Heal eh? Heal. Kalau okay, enemy banyak like tank. Enemy ada 3 lah tank, 3 heavy tank. Tapi dia ada 2 FP. Aku diam ni, ya Allah, komputer ni. Yang kau note bagi aku password tu. Katana 6149 at hotmail.com. Minimum, minimum pun tak boleh. Relax, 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 relax. Cuba kerja kita dulu. Ya. Ya, baru lu aku kena spot. Okay. Heavy tank dengan IC. Hold position. Okay. Aku minta BB buat spot kat sini. Spot situ? Haa. Dah guys, guys, light tank. I need someone from the area untuk reset. Go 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 go. Nak? Give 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 give. Jangan tunggu, jangan tunggu, jangan tunggu. Nak berapa orang? Satu dua. Dua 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 dua. Dua dua, dua dua. Ah, T32 dengan IC chill out dah. Pretended. Ada tank belakang. Wah, ada light tank belakang. Fuck. Cantik, kenapa kau tak nyuruk belakang batu? Sekejap, aku pergi ambil takedown K6 tu dulu. Korang main subscribe dulu. Gamer, keep reset. Tank. Korang keep reset, keep reset, keep reset. Baru masuk game ni tak masuk. Dah ada apa, santai santai santai. Relax lah, relax lah. Main je. Santai santai. IC dengan T32 hold je. Ya, kalau tak mat loading. Dia mau follow aku. Kata tu dia ada. Tante ambil tebak gamer, snapping. Tante ambil tebak aku, snapping. Keep reset tante. Tante keep reset. Apa ni? Aku dah masuk tapi dok dia macam ni. Kau jangan macam-macam lagi. Sumpah. Dah, dah, dah. Dia, dia, dia nombok je. Aku Ibat. Dah masuk tapi diam je. Sorry, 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 sorry. Kulit aku pasal. Tak apa. Jaga belakang ni kau ada. Okay, dah mati. Light tank. Okay, kau ambil yang level lagi tu. Kau tembak aku tu, tu lempar lagi tu. Mesti ada yang masuk guna ID ni. Bounce. Tante careful. Bibi mati lah? Bibi mati. Diorang nampak saya reset tadi. Kau boleh, kau boleh main ke tak ke? Kau pergi pilih game. Tak tahu, jawab aku tulis satu dulu. Pergi, pergi, pergi. Tante lagi, tante. Aku dah masuk ni. Tak, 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 tak. Dah, biar binti kan ke? Tak, tak. Bibi ready lah. Baru nak masuk. Ya, ya, aku restart. Restart player. Tak kena pula kip. Sebab dia yang guna mesti ni ID. Takut tadi dah masuk. Loading lama gila. Mode no, mode berat sangat. Mode berat. Jadi komen tengok balik try game tu. Lagi. Bas. Bagi-bagi ke gitu biar tu. Jap. File. Ikut aku suka main T6 lah. Bergila. Apa? File. File tukar light tank. BV tukar T32. T32. Saya main light tank ke macam mana aku nak masuk Hall of Fame? T54 lightweight lah.
Ah. Janda ni kita pukul je. Dia tak masuk. Ya, kita tak masuk lagi tu. Eh, hey, kau ke tengah main dia punya? Kalau Kurt masalah lagi sekali, aku tenang lah. Aku take over lah. Haa. Biar, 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 biar Kurt main. Dia, aku rasa kau dah boleh standby kat luar aku. Kau kena sampai lah. Ini kau tengah dalam game. Masa aku dekat tu dekat lu ni. Okay, jatuh tu ni. Apa kau merepek yang setan? Apa kau merepek kan? Nak log in tu lah. Nanti kan tak ada lagi. Tapi tak ada lambat-lambat. Maksud kau pakai ID code terus. Ya ya. Kena like tengok semua ni nanti try. Attack ni kita attack ni. Nanti nak ganti dah lambat. Lambat sangat pemikirannya. Main cat nombor. Tahu. Dari tadi tak nak cakap. Eh gulak. Aku punya diri ni kan lepas minit baru fikir jawapan. Gulak. Dia sebenarnya dia cakap tadi, tapi kita pun tak berapa nak. Dah, dia tak cakap awal-awal. Aku terus set up biasa je lah. Pasal aku nak dia pakai T6. Haa, ah, dah masuk. Hai, tadi mesti ada yang login. Aku. Macam biasalah. Envy Tank, biar tunggu enemy masuk je dulu. Di mana? Di mana? Ya kat sini lah, tunggu enemy clock atas cross. Tank? Heavy tank je biar. Light tank 2 biji pergi sini, 2 biji kat atas. Saya tentu naik saja. Sini. Hold. Tunggu. Okey, tunggu. Hold, tunggu orang panjat. Kau ikut dah abang track, abang track tunjuk panjalan. Okey. Baiklah. Woi, tante. Okey, boleh mundur heavy tank. Mundur je. Mundur. Aku nanti ke mundur je heavy tank. Ada itu pun. Biar enemy nanti cross lagi tu. Light tank position kat sini. You are alone, try. Back, back, back. Slowly move. I cover you from the right point. Strike. Ada isteri lah tu. Memanglah ada. Okay. Tak boleh. Tak tengok dulu. Oh, strike, sorry. Apa, jambil ini. Light tank boleh pergi sini. Aku nak pergi. Yang nyawa banyak je, yang nyawa full. Woi, Fal. 500 sniping kau tu. Tak, aku dah kerja ni lah. Diorang dah ambil semua. Kau tak boleh duduk telajak macam tu. Tak boleh spot. Tak payah pop lah heavy tank tu. Okay. Ada 54 light tank tak tu? Okay, heavy tank 2 biji boleh push yang ni. Enemy light tank. You have another 5 minutes. Spend them wisely. Try yang ni, 2 biji tu. 2 biji tu. BB pop. Okay, track. Try and be damage BB. Bulu ice cream. Aku tak ada. Dia dah hit. Cover behind, cover behind. Heavy tank back sikit. Heavy tank back. Kalau dah boleh, kita boleh back. Back lah. Back. Ke belakang, ke bawah. Turun bawah. Dah mundur BB, mundur. Satu festival lighting lagi dah nak spot tu. Ada kat belakang tu, boleh senati.
Ice 3 biji lagi tak kena spot pula. Ice 3 tu ada kat atas, kat tengah. Ice 3 tengah matang. Jom. Datang. Tu Ice 3 tu. Main hadron, main hadron. Tunggu jom mana. Three minutes remaining. Bab jam saya aku tembak semua tak jadi ni. Bibi. Try pop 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 pop. Eh, yang nyawa banyak try move kat atas gamer. 2 minutes. Pusing tu mana? Pusing kat V tu. Biar kipas snap. Bipok. Ada. Dua masalah 1 minit lagi. Masa. Kepala pun boleh move kan? Main hadar ni Bibi. Jangan berpush. Belakang batu. Nah, belakang batu. Jom lah, dua day lah. Boleh, Pravin. 1 minute until the end of the fight. Tak apalah, santai je. Boleh. User joined your channel. Tak, aku guna T8 lah. Tak, sekarang kalau dia dah okay lah. Tak. Satu jing kau costly gila. Kau hantar heavy tank, batu light tank ke depan, batu patah balik. Very costly. Kau ingat tak waktu, waktu lawan RCT? Saya naik. Tunggu, I mean. Tak, kau ingat tak? Kita main dekat sini, kita main cat nombor 2. Kita tinggal kat tu mungkin. Tak, kau tahu tak? Kita main dengan City tu memanglah kita tak naik heavy kita. Tapi heavy kita duduk depan, tak duduk ha, open ha. Aku nak buat macam tu. Bruno, satu lagi. Aku nak buat macam lawan LCT tu. User left your channel. Bukannya pok over force gila. Kalau tak boleh memang mundur heavy tank tu. Memang tak boleh. Aku daripada awal aku dah tak setuju lah movement tu. Tapi macam wah. Jadi saya nak pakai apa? Defend. Cepatlah cakap line up. Biasalah, saya tiga juga kalau boleh. Dah dua biji. Dua biji okey je. Gila dua biji. Gamer. Ganti gamer. Tutup gamer. Okey. Kita pun nak try nak guna. Dah isteri, tak apa. Tiga bintang eh. Tu kau nak main 2-3-2 yang lain semua datang? Tak, tak apa.
Aku nak tu heavy tank tu buat apa? Damage block. Bukannya pop-pop buang damage, buang nyawa. Waktu saat naik enemy kan kita boleh hit tu. Saat kau pergi cap tu pun aku kelakar lah. Aduh, pergi cap. IC depan tu 2 biji. Pergi cap. Relax lah, korang boleh menang ni. Chill. Satu T37 pergi kat sini. Lepas kau dok kat sini snap. Heavy tank try naik ke atas. Try ambil batu depan ni. Apa? Jalan lagi tank try naik. Jom gamer buat kerja kita. Fuck face. Fast boleh move fast. Eh, nak move mana? Iceland lah. Belah belah di ke belah belah ke belah ke belah ke. Kau tak boleh main kat situ. Aku nak lari pun ada isi. Tak boleh. Kan? Vivi, asal masuk dalam tu? Vivi putar sini tu. Kena tembak dari T-T-T-T-T-T-T dari situ. Patutnya duduk belakang ni. Duduk belakang ni boleh tembak atas tu. Titiannya tak keluar lagi. Vivi, try spy. Jadi mana tu, Vivi? Tu ada T-T-T-T-T-T. Tak apa. Lari je. Spy kat sana. Lari sini. Okay. Dapat track kan? Sini track kan? Tak ada. Ayah. Aku report. Haa. Itulah dia. Light tank gigi kan pulau? Aku rasa tu better. Sekarang agak cari air sini tak boleh. Satu vibe tu nanti ni masalah. Kalau dah boleh makan air istri sebiji tu boleh pusatan. Macam kena tembak. Putar pergi mana? Pergi sini, area kong 500 tu. T-T-T-7 tembak saya dari sini. Aman, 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 aman. Aman. Gimana, pop sikit. Track kau yang nyawa banyak track. Try pop track. Jangan yang lain je track. Track jangan pop. Eh, aku tengah snapping IC tu kurang nyawa kan aku lah. Eh, heavy tank push ke depan. Light tank diorang dua kat belakang. Korang tunggu korang kena.
Tak boleh, tak boleh. Kena push ke depan. Kena push ke depan. Ready up. Aku panjat. Nanti tinggal, nanti. Nanti tinggal. Kita push atas. Jomlah main lag tank je semua. Jangan ya, aku call lu. Aku call lu. Gila. Kau call mengapu tu. Tak, pasal heavy tank bukannya aku yang salahkan. Kau masalah heavy tank, masalah position awal lagi. Masa kau duduk position kau dua tu, kau bunuh diri je duit tu. Aku position kau tu